Assalamualaikum and good morning YouTube. Tiru dulu kan, trademark tak ada. So hari ni kembali lagi kita di series modify motor. Sini motor Yamaha LC135. Saya ni kira video kedua untuk modify motor dalam channel aku. Ya, apa aku nak buat kali ni? Kali ni aku nak buat motor aku supaya rendahkan fork lagi, bagi turun lagi. Nak tengok ngam tak ngam, kita turun sendiri je, tak payah hantar kedai. Sebab fork ni dulu dia punya apa, kaki tiga tu dia dah lay dah sebelum ni. So aku tak puas hati, turun dia agak sikit sebenarnya. So aku nak turun lagi. Let's go, let's get this video rolling. Well, how about the new generation? How about the new elevation? What you gonna do when you make it? How about the lemon I skated? Go. Okay guys, apa yang kita perlu buat adalah buka kepok kiri dan kanan, di sini dan di sana. Lepas tu baru kita buka magat. Bila kita buka magat, baru kita buat slow-slow, buat dia punya screw fork tu. Okay, jom kita buka asap. What's up? Okay, so nak buka tu lah. Macam ni yang acak-acak OG. Guys, sebelum aku buat kan, aku teringat aku akan buat ukuran saiz 50 sen guys. Okay, cuba tengok ni kan. Nampak? Tak cukup 50 sen ni. Mana boleh, kita nak 50 sen. Nak rendah lagi, bagi betul-betul kau-kau punya. 50 sen ni dalam 1.3 1.2 macam tu inci. Dia tak sampai 1.5 lah. So cun-cun lah 1.5 tu kira maksimum lah. Kalau nak buat lebih daripada 1.5, contoh macam 2 inci, hamba kena buka ni fork ni, lepas tu tambah minyak, tak pun tambah spring supaya dia jadi keras, tidak terantuk ni. Tak dapat. Okay guys, kita buka dada sikit. Dada no, boleh no. Ni mat clip going up dari mat sini ke mat sini. Wow, berapa kilo masuk dalam tahun sikit, lincah macam Pakai. Masuk dalam tahun sikit, lincah macam Pakai. Zap skru banyak ni, bahaya ni, hilang ni, mampu. Buka habis guys, buka habis. Tak apalah, jom. Okay buat guys, baru senang nak buat kerja guys. Kosong kan, nice. Okay. Kita longgarkan dulu lah yang ketat tu. Duduk sikit boleh? Oh boleh. Tak man. Gila-gila man.
Bila dah buka tu, bagi tu buka saya dengan magat. Yo, tak tahu kat magat tu. Buat pala tu. Buat pala tau. So, newbie tak apa, kita buka magat lah kat saya. Okay guys, dah buka makat semua. Kita longgakkan lah. Longgakkan, keling-keling punya longgak. Lepas itu, nampak ni. Ni. Nampak dah ni sharp. Jadi buka tayar dia kan. Yang ni yang gabungkan, masukkan. Bagi betul-betul sama. Kalau tidak dia tak sama ni nah. Sebelah tinggi sebelah apa. Lepas tu kita masukkan. Bagi betul-betul sama. Saya tunjuk. So. Okey. Bawa kita buka. Mana duit 50 sen ni? Buka duit 50 sen. Fokus lah. Aduh, kamera ni pun tak apa. Dah masuk itu kau. Oi. Aku setup balik kamera ni. Hak ni ketuk-ketuk sikit. Wah ni ketuk-ketuk. Naik. Okey. Ketuk. Nampak je lah. Up. Straight. Ketuk je. Okey, nampak tak? Nampak dah ni. Aduh, takkan tak nampak. Penat. Marah lu kan? Tak dah. Nampak. So, 50 sen. 50 sen Jun. Okay. Try belah sana pula. Tak cukup 50 sen. Sudah. Kena ada 2 50 sen ni. Saya kena 2 50 sen. Taklah sana sini. Sama tak. Kalau harapkan Syah ni macam tak kena. Saya percaya 50 sen tu je sana. Guys, tak jumpa guys 50 sen. Ada pun nak tabung, kena pecahkan bapak 50 sen setengah rare teruk. Sekejap aku tengok 2010 je pun. Okay, ni sama. Betul kot. No? Boleh no? Tak apa kita. Oh Allah, dia turun nampak. Tak ikat. Ingat sini bila dia apa? Tukar sebelah kita ikat. Lepas tu ketat sikit. Yang ketat kan. Lepas tu kita tukar sebelah ni. Memang Depan. Okay, tunggu sekejap. Ikat dulu. Jangan salah pilih lawan. Aku boleh jadi kawan. Tak cukup sebelah. Sebelah tak apa, boleh naik. Lari nak. Okay. InsyaAllah anak-anak, kau tiada di sampingku. Tak nampak lah aku buat kerja nanti dia. Okay. Nampak? Cukup. Cun mat. Cukup.
Cukup cun. Okay, sebelum tu lupa nak tunjuk ni. Ni. Ni kena bagi macam senang buka, senang tutup. Salah jari satu jari. So ni maknanya cun-cun lah tu. Cun. Santai lah. Aduh, santai asap. Nak ketat dengan santai bos. Mana boleh tu nampak tin tu. Okey, mek tin. Aku nak tekan. Accident guys, accident. Motor aku okey ke? Motor masih hidup. Tiba. Dah, kamera masih hidup. Accident guys, kamera masih hidup. Okey, jom. Senang masuk guys. Mantulpakabu. Allahu Akbar. This is not a test. This is your emergency broadcast system. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. Guys, akhirnya dah siap guys. Buat lewat guys. Baik guys. Nampaklah sikit lewat kan. Nanti dia betul-betul akan cukup lah makan. Tadi aku test pun okey, tak ada masalah. Dan pusing ni guys. Mesin saya besar. So yeah, memang cun-cun lah. Kepada yang suka tengok video aku, sila like, share and subscribe guys. Subscribe anda memang penting lah. Penting aku bahagai sangat lah. Okay, next video nanti aku buat projek lain pula. Tak tahu lah apa dia pula, nanti tengok lah. Nanti aku upload. So kepada yang tak kenal untuk video aku ni, sila komen kat bawah. Kalau ada apa kekurangan nanti komen kat bawah. Terima kasih sebab menonton guys. Apa-apa jumpa di next video. Assalamualaikum. See ya.